Billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Rabbi yassir wa la tu'assir, Rabbi tammim bil khair, amma ba'du. Alhamdulillah, bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala. Di pagi Jumaat, di pagi hari yang paling mulia, Sayyidul Ayyam, kita dapat live untuk mendengar sedikit sebanyak peringatan daripada Allah Subhanahu wa taala dan juga daripada hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin. Berilah peringatan kerana peringatan itu sangat memberi manfaat kepada orang-orang yang beriman. Okey, tajuk pada pagi ini ialah kebaikan COVID-19. Sebenarnya apa yang Allah takdirkan, apa saja Allah takdirkan, sama ada buruk ataupun baik, ia adalah bergantung kepada sikap dan penerimaan kita. Kalau cara kita terima dengan redha, dengan sabar, maka semua musibah itu adalah baik bagi orang beriman. Dan sekiranya cara kita terima tidak baik, tidak redha dan marah, maka tidak baiklah musibah itu. Bahkan nikmat pun, kalau kita tidak bersyukur, maka nikmat itu juga akan menjadi musibah kepada manusia. Sebab itu Allah sebut dalam Al-Quran, surah Al-Baqarah ayat 216, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Kutiba alaikumul qital wa huwa kurhun lakum wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum wa asa an tuhibbu syai'an wa huwa syarrul lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Al-Baqarah 216. Maksudnya, firman Allah Ta'ala, telah diwajibkan ke atas kamu berperang, wa huwa kurhun lakum. Peperangan itu Allah sendiri memberitahu adalah kurhun, satu perkara yang tidak disukai, satu perkara yang dibenci, lakum, kepada kamu. Walaupun kamu orang beriman, tapi peperangan yang risikonya menyebabkan luka, cedera dan kemuncaknya ialah mati, berpisah daripada keluarga, maka itu adalah satu perkara yang tidak disukai oleh semua manusia. Tapi Allah berkata, wa asa an takrahu syai'an wa huwa khairul lakum. Moga yang kamu benci, yang kamu tidak suka tu, ia adalah baik bagi kamu. Dan wa asa an tuhibbu syai'an, moga yang kamu suka itu, ia adalah buruk bagi kamu. Kenapa? Ada yang pada zahirnya buruk tapi sebenarnya baik untuk kita, dan sebaliknya ada yang pada zahirnya baik tapi sebenarnya buruk untuk kita. Sebab Allah bagi tahu, wallahu ya'lam, Allah lebih tahu apa yang terbaik untuk kamu, dan wa antum la ta'lamun, kamu tidak tahu apa-apa. Jadi apa saja musibah, termasuklah COVID-19 yang menimpa bukan umat Islam di Malaysia, bukan umat Islam sahaja, tapi seluruh manusia ditimpa musibah COVID-19 yang menggempakan dunia, yang menjadikan hampir seluruh penduduk dunia ketakutan, kerisauan, kebimbangan. Maka semua itu adalah perkara yang tidak disukai. Tapi Allah berkata, yang perkara yang kamu tidak suka sebenarnya ada kebaikannya. Jadi daripada ayat ini kita dah buat kesimpulan, apa saja yang menimpa manusia, sama ada kematian, kecederaan, kehilangan orang yang disayangi, sebenarnya adalah baik bagi orang beriman. Tetapi bagi orang yang tidak beriman, itu adalah musibah, itu adalah keburukan bagi mereka.
Sebab itu juga Allah sebut dalam surah Ar-Rum ayat 41, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyuziqahum ba'dal ladzi amilu la'allahum yarji'un. Telah zahirlah segala kerusakan di atas muka bumi, termasuklah COVID-19 yang meragut ribu-ribu nyawa. Di China dah 5,000 lebih, di Turki 3,000 lebih, dan di Malaysia 2 orang. Itu adalah bentuk kerusakan yang berlaku fil bar, di darat, dan apa juga kerusakan yang berlaku fil bahri, di laut. Semuanya berpunca bima kasabat aydin nas. Semua berpunca daripada tangan-tangan manusia. Semua berpunca daripada dosa-dosa manusia. Habis kenapa Allah jadikan musibah itu? Liyuziqahum ba'dal ladzi amilu, supaya Allah rasakan kepada manusia yang melakukan dosa sebahagian ataupun akibat sebahagian daripada dosa dan kesalahan mereka. Allah tu Maha Penyayang, Allah tu Maha Rahmat kepada hamba-hambanya, maka Allah tidak menghukum di atas semua dosa-dosa dan kesalahan manusia. Tapi Allah hanya menghukum sebahagian daripada dosa manusia. Kalau Allah menghukum di atas semua kesalahan, dosa-dosa manusia, berapa banyak dosa yang dilakukan setiap orang, dan berapa ramai manusia yang melakukan dosa setiap hari, bahkan setiap saat, maka tidak ada satu pun manusia yang kekal di atas muka bumi. Walau yu'akhizullahu an-nasa bima kasabu ma taraka 'ala zahriha min dabbah. Allah berkata, jikalau Allah menghukum manusia disebabkan semua dosa-dosa yang mereka lakukan, ma taraka 'ala zahriha, maka nescaya Allah tidak akan tinggal di atas muka bumi satu makhluk yang melata pun, semua akan dihapuskan. Maka sebab itulah rahmat Allah, Allah menghukum manusia hanya berdasarkan sebahagian, bukan separuh, sebahagian daripada dosa-dosa yang dilakukan oleh manusia. Apa tujuannya? La'allahum yarji'un, supaya akhirnya manusia kembali kepada Allah. Itu poin yang paling penting. Jadi apa saja musibah, sebenarnya akhirnya tujuannya ialah Allah nak manusia kembali kepadanya. Jadi kalau musibah, apa saja musibah yang menyebabkan manusia kembali kepada Allah, bukankah musibah itu adalah baik bagi mereka? Berapa banyak manusia yang lara, yang cintakan dunia, yang kerja dunia 24 jam bertahun-tahun, akhirnya bila ditimpa musibah, ditimpa kemiskinan, mereka kembali kepada Allah dan menjadi orang yang bertakwa. Maka musibah itu adalah baik baginya. Jadi apa saja musibah yang menimpa, tujuannya ialah supaya manusia kembali kepada Allah. Begitu juga Allah sebut dalam surah Sajadah, A'udzubillahi minasyaitonir rajim, wa lanuziqannahu minal azabil adna dunal azabil akbar la'allahum yarji'un. Pasti kami akan timpakan kepada manusia azab yang adna, azab yang kecil. Adna ni dalam bahasa Arab dipanggil isim tafdil, iaitu yang menunjukkan paling. Kalau dunia dekat, kalau adna paling dekat. Dan dia maksud dalam ayat ini ialah azab al-adna, ialah azab yang paling kecil. Kenapa Allah namakan azab yang paling kecil? Sebab apa saja musibah yang berlaku di dunia, hebat macam mana, besar macam mana, sebenarnya ia adalah paling kecil apabila dibanding dengan azab di akhirat. Sebab itu Allah sebut selepas itu dunal azabil akbar, sebelum manusia ditimpa azab yang paling besar, iaitu di akhirat. Jadi apa saja yang berlaku di dunia daripada musibah, sebenarnya adalah ia paling kecil bila dibanding dengan apa yang akan berlaku di akhirat nanti. Jadi sebab itulah bila berlaku COVID-19 yang meragut beribu nyawa, tapi sebenarnya di sisi Allah, dan bila dibanding dengan azab di akhirat, ia tidak ada nilai sedikit pun. Bahkan Allah sifatkannya paling kecil. Bahkan kalau kita banding dengan azab yang menimpa mereka yang terdahulu sebelum ini, kalau kita tengok tsunami di Aceh, meragut bukan ribuan, tapi hampir 300,000.
di satu tempat, di satu masa, bukan dengan kuman virus, tapi dengan air yang sangat lembut. Hampir 300,000 di satu masa, di satu tempat. Itu lagi besar dibanding dengan COVID-19. COVID-19 hanya meragut ribuan nyawa, bukan di satu masa dan bukan di satu tempat. Maka ia adalah terlalu kecil bila dibanding dengan tsunami di Aceh. Dan kalau kita tengok pula sejarah yang berlaku di zaman Nabi SAW, di zaman Umar Ibn Khattab, iaitu umat Islam ditimpa wabak taun di Syam. Mengikut riwayatnya, yang meninggal disebabkan wabak taun ini adalah lebih kurang 25,000 di satu tempat. Angka 25,000 adalah sangat besar dibanding dengan 5-6,000 yang disebabkan kematian akibat wabak COVID-19. 25,000 mati disebabkan wabak taun dan di satu tempat. Bahkan yang 25,000 itu sebahagian besarnya adalah daripada kalangan para sahabat. Antara orang yang manusia yang paling mulia, iaitu Abu Ubaidah Al-Jarrah, yang digelar oleh Nabi Al-Amin ataupun Aminul Ummah, orang yang paling amanah. Dan dia juga adalah 10 orang sahabat yang digembirakan sebagai ahli syurga, tapi ditimpa wabak taun dan mati kerana wabak taun setelah sampai ajalnya. Begitu juga Muaz bin Jabal, mati disebabkan wabak taun yang berlaku di Syam. Dan juga isteri Abu Musa Al-Ash'ari juga mati disebabkan wabak taun. Jadi kalaulah wabak taun itu tidak baik, kenapa ia menimpa manusia yang baik, manusia yang bakal menjadi ahli syurga? Menunjukkan bahawa semua musibah yang berlaku, ia bukan adalah tidak baik, bahkan bagi orang beriman ia adalah baik. Ia adalah bergantung kepada setakat mana penerimaan kita, keyakinan kita, redha dan sabar kita menghadapi musibah tersebut. Dan kalau kita tengok di kebelakang lagi, sejarah lagi dahsyat ialah yang berlaku di zaman Nabi Nuh AS. Allah timpakan bukan dengan COVID-19, bukan dengan virus, coronavirus, bukan. Tapi Allah timpakan umat Nabi Nuh dengan air sahaja. Dan yang matinya bukan 5,000, bukan 6,000. Yang tinggalnya bukan juta-juta, tapi yang mati semuanya mati, kecuali yang menaiki kapal Nabi Nuh lebih kurang 70 ataupun 80 orang sahaja. Apabila kita bandingkan musibah yang menimpa kaum Nabi Nuh dengan musibah yang menimpa kita sekarang disebabkan COVID-19, maka COVID-19 terlalu kecil. Kenapa? Sebab yang meninggalnya hanya 6-7 ribu, dan yang sembuhnya puluh-puluh ribu, dan yang masih selamat daripada wabak ini, yang masih hidup dengan selamat, dengan sihat, juta-juta. Tapi di zaman Nabi Nuh, yang hidup, yang selamat hanya 80 orang, tapi yang matinya semua mati. Jadi bila kita baca sejarah-sejarah mereka yang terdahulu, maka kita akan yakin bahawa apa yang berlaku sekarang adalah terlalu kecil di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan tujuannya tidak lain tidak bukan supaya akhirnya la'allahum yarji'un, supaya manusia kembali kepada Allah. Itu pertama. Iaitu wabak yang menimpa manusia sekarang yang dipanggil COVID-19 sebenarnya adalah baik bagi orang yang beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kedua, ia adalah terlalu kecil bila dibanding dengan apa yang berlaku kepada mereka yang terdahulu yang disebut dalam Al-Quran. Kalau kita baca Al-Quran, kita baca bagaimana Allah menimpakan musibah kepada orang-orang dahulu yang jauh lebih dahsyat, lebih besar kematiannya, maka apa yang berlaku sekarang kita tidak akan terkejut. Bukan tak perlu kita terkejut, bukan tak perlu kita sedih. Tapi bila kita baca sejarah-sejarah umat dahulu, musibah yang Allah timpa pada mereka yang dahulu, maka kita akan lebih bersedia untuk menerimanya, menghadapinya dengan tenang, dengan sabar dan redha. Sebab ia adalah terlalu kecil bila dibanding dengan apa yang berlaku dahulu. Bahkan bila dibanding dengan azab di akhirat, maka ia jauh lebih kecil daripada
yang akan kita hadapi di akhirat nanti. Okey, yang kedua, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi sebut dalam satu hadis yang sahih riwayat Bukhari, "Ma yuridillahu bi khairan yusib minhu." Ataupun satu bacaan lain, yusab minhu. Maksudnya, siapa yang Allah kehendaki kebaikan kepadanya, maka Allah akan timpakan musibah kepadanya. Subhanallah. Maha suci Allah. Bila Allah nak orang tu baik, Allah tak bagi nikmat, Allah tak bagi harta, Allah tak bagi sihat, tapi Allah bagi musibah. Sama ada dia sakit, ataupun dia miskin, ataupun hilang harta, hilang orang yang disayangi. Itulah cara Allah nak kebaikan pada seseorang. Kalau kita faham hadis ni, kita lagi tenang menghadapi musibah. Kenapa? Sebab ia tanda Allah nak kebaikan pada kita. Bahkan dalam hadis yang lain, Allah sebut, "Innallaha idza ahabba qauman ibtalahum." Allah, sesungguhnya Allah apabila dia cinta kepada sesuatu kaum ataupun kepada seseorang, ibtalahum, Allah akan menguji mereka. Dan fa in radiya falahu ar-ridha. Sekiranya dia redha dengan musibah yang Allah timpa padanya, maka baginya redha Allah. Tengok, subhanallah. Bila Allah sayang, Allah bagi musibah. Sebenarnya Allah bukan nak bagi musibah. Sebenarnya Allah nak bagi redanya. Tapi dengan syarat, orang yang ditimpa musibah kena redha dengan musibah yang diberi oleh Allah kepadanya. Jadi sebenarnya Allah bukan nak bagi musibah. Allah kata siapa yang Allah sayang, Allah akan bagi redanya, tetapi melalui musibah. Iaitu siapa yang redha dengan semua musibah yang menimpanya, maka dia akan dapat sesuatu yang paling bernilai dalam hidupnya. Bahkan tidak ada yang lebih bernilai daripada redha Allah. Tapi syarat untuk mendapat redha Allah ialah dia mesti redha dengan musibah. Maka bila dapat musibah, bersyukurlah kepada Allah. Bila dapat musibah, bersyukurlah kepada Allah. Kenapa? Kenapa? Sebab pertama, itu tanda Allah nak kamu menjadi baik. Yang kedua, tanda Allah cinta kepada kamu. Ada sesuatu yang lebih mahal daripada cinta dan redha Allah? Tidak ada. Tapi proses untuk mendapat cinta dan redha Allah ialah melalui musibah yang menimpa kita, insya-Allah. Dan bahkan dalam satu hadis yang lain juga Allah menyebut, "Iza aradallahu bi'abdihi al-khaira ajjala lahu al-uqubah." Apabila Allah nak kepada hamba-Nya kebaikan, maka Allah akan segerakan kepadanya uqubah, balasan di dunia. Maknanya kalau Allah nak orang tu baik kat dunia, Allah akan segerakan balasannya kepada orang itu semasa hidupnya di dunia. Supaya apa? Supaya apabila dia pergi ke akhirat, dia bersih, tidak ada dosa sedikit pun. Dan dia akan menghadapi Allah dalam keadaan dia redha kepada Allah dan Allah redha kepadanya. Subhanallah. Hadis ini hadis riwayat Tirmizi dan hadis sahih. Sambungan hadis ini juga Nabi bersabda, apabila Allah nak seseorang hamba tu kepada kebaikan, Allah tahan musibah. Allah tidak hukumnya semasa di dunia walaupun dia melakukan dosa, sehinggalah Allah akan timpa musibah yang sangat besar di akhirat nanti. Jadi kalau ikut maksud hadis ini, bila kita tak ditimpa musibah, sepatutnya kita kena risau, takut-takut. Sebab Allah tangguhkan akibat itu, musibah itu di akhirat, yang azabnya jauh lebih besar daripada musibah di dunia. Dan sebaliknya, bila Allah bagi musibah pada kita, maka insya-Allah itu salah satu tanda Allah nak bersihkan dosa kita semasa di dunia, dan Allah nak kita menghadapnya dalam keadaan bersih, tidak ada sedikit pun dosa. Inilah akidah beriman kepada qada dan qadar. Rukun iman yang keenam itu mengajar kita supaya yakin apa saja yang Allah takdirkan, kita tidak ada pilihan. Yang kedua, kita kena terima dengan penuh redha.
dan dengan penuh sabar. Dan yang ketiga, itulah laluan orang-orang yang beriman. Itulah laluan ahli-ahli syurga. Selagi mana dia tidak boleh terima dengan apa yang musibah menimpanya, dia tak boleh reda, dia tak boleh sabar, itulah laluan yang sangat sukar untuknya menghadapi Allah dan untuk memasuki syurga Allah Subhanahu wa taala. Kata Hasan Al-Basri rahimahullah, la taqra'u al-balaya al-waqi'ah. Jangan kamu benci, jangan kamu tidak suka kepada musibah yang menimpa kamu. Wan naqamatil hadisah, dan kepahitan yang berlaku. Kenapa? Jangan kamu benci. Musibah ke, penderitaan ke, kemiskinan ke, kesusahan, jangan kamu benci, jangan kamu tidak suka. Kenapa? Falurubba amrin takrahu fihi najatuka. Sebab kadang-kadang yang kamu benci, itulah yang akan selamatkan kamu daripada azab Allah. Dan kadang-kadang yang kamu suka, itulah menyebabkan kamu binasa dan celaka di akhirat besok. Maka bila ditimpa saja musibah, terus ingat, ini adalah tanda Allah suka kepada aku, ini adalah proses untuk Allah ampunkan dosa aku, ini adalah proses untuk aku mencapai darjah yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala. Jadi sebab itu apa yang saya nak sampaikan pada pagi ini, ramai orang memberi peringatan setiap hari tentang bahaya COVID-19. Ramai orang memberi arahan dan memberi peringatan supaya mematuhi arahan. Jangan keluar rumah, duduk dalam rumah, jangan bercampur, jangan bergaul. Kalau berada dengan orang, jarakkan 1 meter. Semua arahan itu adalah Islami. Semua arahan itu adalah mengikut lunas-lunas agama. Tetapi sebenarnya ada arah yang lebih besar daripada itu, dengan tujuan untuk menyelamatkan manusia daripada misi yang lebih besar daripada penyakit wabak coronavirus. Terlalu banyak arahan-arahan Allah dalam Al-Quran yang manusia tidak faham dan manusia tidak patuhi. Dan tidak ada peringatan ataupun terlalu jarang peringatan. Sedangkan bahaya yang Allah ingatkan adalah jauh lebih besar dan lebih bahaya daripada COVID-19. Contohnya, Allah sudah bagi tahu jangan membuang masa. Tapi manusia terus membuang masa. Bahkan Allah bersumpah wal asri, demi masa. Sesungguhnya manusia dalam kerugian. Ini arahan daripada Allah Subhanahu wa taala. Manusia sama ada rugi, celaka ataupun berjaya dan bahagia. Tidak ada pilihan yang ketiga. Jadi kalau kamu nak menjadi orang yang berjaya, orang yang beruntung, maka jadilah orang yang beriman kepada Allah. Jadilah orang yang beramal soleh. Yang ketiga, jadilah orang yang sentiasa berpesan dengan kebenaran. Dan yang keempat, jadilah orang yang sentiasa berpesan dengan kesabaran. Mesti ciri-ciri orang yang berjaya, ciri-ciri orang yang beruntung, mesti ada 4 sifat ini. Kalau ada satu sahaja, dia beriman, dia solat, tapi dia tidak berpesan dengan kebenaran, maka dia adalah orang yang rugi. Walaupun dia selamat daripada wabak coronavirus, dia adalah orang yang rugi. Kalau dia ada 3, beriman, beramal soleh, menyampaikan kebenaran, tapi dia tidak sabar dalam menghadapi ujian, dalam menghadapi musibah, maka dia tetap adalah orang yang rugi, orang yang tidak untung di dunia dan di akhirat, walaupun dia selamat daripada virus COVID-19. Jadi sebenarnya Allah hantar virus ini bukan nak menakutkan kita kepada virus, tapi sebenarnya supaya manusia takut kepada pencipta virus ini. Bukan kita tak boleh takut kepada virus, kita boleh takut, itu adalah fitrah. Sebagaimana Musa pun takut apabila tongkatnya bertukar menjadi ular, tapi takut Musa kepada ular yang berasal daripada tongkatnya tak menghalangnya
untuk melaksanakan perintah Allah seterusnya. Jadi jangan takut kita kepada virus, kepada COVID-19 sehingga kita tetap tidak melaksanakan perintah Allah. Tidak ada rasa takut bila melanggar perintah Allah. Inilah takut yang membawa kepada syirik kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Berapa ramai yang takut pada coronavirus sehingga basuh tangan berkali-kali, mandi berkali-kali, bahkan kita dengar ada doktor mandi 4, 5, 6 kali sehari untuk mengelakkan. Tapi berapa ramai yang basuh hatinya daripada dosa-dosa, berapa ramai yang bertobat daripada kesalahan-kesalahannya kepada Allah, berapa ramai yang menyesal di atas kufur nikmat yang begitu banyak yang Allah beri kepadanya. Tidak ada ataupun tak ramai yang membasuh hatinya berkali-kali. Sedangkan kita tahu Nabi kita sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam yang telah diampunkan dosanya yang dulu dah akan datang. Wa wada'na anka wizrak. Kami telah angkat bebanan allazi anqadha dhahrak, yang membebankan, yang memberatkan engkau. Dan Allah juga sebut dalam surah Al-Fath bahawa kami telah buka kota Mekah ini sebagai satu pembukaan yang jelas. Salah satu tujuan untuk Allah mengampunkan segala dosa kamu yang lepas dan yang akan datang. Tapi walaupun Nabi telah diampunkan dosa, walaupun Nabi telah diampunkan dosanya yang dulu dah akan datang, tapi Nabi tetap beristighfar, Nabi tetap bertobat kepada Allah. Bahkan kita biasa dengar Nabi beristighfar 100 kali setiap hari. Ada riwayat mengatakan 70 kali. Dan ada satu hadis Nabi bersabda daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhu, qal kunna na'udda li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fil majlisi al-wahid mi'atan marrah rabbi firli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Hadis sahih riwayat Abu Dawud dan At-Tirmizi. Maksudnya, kata Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, kami telah menghitung bagi Rasulullah dalam satu majlis Nabi membaca istighfar, Nabi minta ampun kepada Allah dalam satu majlis sahaja sebanyak 100 kali. Iaitu Nabi baca Rabbi firli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Maksudnya, Rabbi firli, wahai Tuhan, ampunlah dosaku. Orang yang telah diampunkan dosa dulu dah akan datang. Orang yang selalu habiskan masanya, kerehatannya, hidupnya untuk agama Allah. Orang yang habiskan sebahagian besar malamnya untuk bertahajud, berqiyamul lail, tapi masih meminta ampun kepada Allah 100 kali dalam satu majlis. Rabbi firli, wahai Tuhan, ampunkan dosaku. Wa tub alayya, dan terimalah taubatku. Innaka antat tawwabur rahim, sesungguhnya engkau maha penerima taubat lagi maha penyayang. Jadi cuba kita bayangkan, dalam keadaan Nabi diampunkan segala dosa, dalam keadaan Nabi sentiasa habiskan masa, kerehatannya, umurnya, hartanya, semua untuk agama Allah. Dalam keadaan Nabi hampir sebahagian besar malam, tiap-tiap malam bersolat, bertahajud kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Tiba-tiba Nabi minta ampun kepada Allah dalam satu majlis 100 kali. Dalam keadaan tidak ada musibah. Maka cuba muhasabah diri kita. Sepanjang coronavirus menimpa umat Islam di Malaysia, berapa kali kita beristighfar kepada Allah setiap hari? Kalau Nabi yang tidak ada dosa 100 kali dalam satu majlis, maka sepatut kita yang penuh dengan dosa, bahkan setiap saat kita melakukan dosa kepada Allah. Paling-paling kurang dosa kita ialah kufur nikmat masa. Kufur nikmat masa. Jadi sepatut orang macam kita bukan 100 kali kita beristighfar setiap hari kepada Allah. Bukan 200, bukan 1000. Sepatutnya 10,000, sepatutnya 20,000. Sebab dosa kita terlalu banyak
dan kufur kita kepada nikmat yang Allah beri kepada kita terlalu besar. Tetapi sepanjang kita ditimpa musibah ini, manusia takut, manusia ambil langkah berjaga-jaga, macam-macam manusia lakukan demi untuk selamatkan dirinya daripada coronavirus. Tapi berapa ramai yang manusia beristighfar kepada Allah? Dan kalau istighfar, berapa ratus kali dia istighfar kepada Allah? Jadi saya tidak tahu daripada apa yang kita dengar daripada arahan, daripada tazkirah ustaz-ustaz. Biasanya ustaz hanya akan membagi doa-doa untuk mengelakkan penyakit ataupun wabak ini. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmi syai'un fil ardi wala fis sama'. A'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Jadi doa tu bagus. Doa tu sangat bagus. Tetapi jangan kita gunakan doa untuk mengelakkan penyakit, tapi kita tidak kembali kepada Allah. Penyakit yang paling bahaya, penyakit yang lebih besar daripada COVID-19 ialah lakanud. Sebagaimana Allah sebut dalam surah Al-Adiyat. Innal insana li rabbihi lakanud. Sesungguhnya manusia kepada Tuhannya lakanud, pasti sangat ingkar. Dan penyakit ingkar kepada Allah, kanud, bukan baru. Kalau COVID-19 mungkin bermula tahun 2019 ataupun Januari 2020. Dan dia merebaknya dalam masa 2 bulan, 3 bulan. Dan katanya China telah dapat kawal penyakit wabak ini daripada terus merebak. Tetapi penyakit kanud yang bukan bermula daripada 2019, bukan bermula daripada 2020, tapi kanud, engkar kepada Allah, kufur kepada Allah, bermula daripada tahun pertama manusia diciptakan. Iaitu sejak ada dicipta, tahun itu juga anaknya kanud, kufur kepada Allah. Dan penyakit kufur ini terus merebak dan tak dapat dikawal. Bahkan semakin merebak, semakin meluas. Sehingga Nabi beri amaran, dalam 1000 orang, hanya seorang je selamat daripada penyakit kanud. Kita panggil kanud 1. Sebab kanud ini bermula daripada tahun pertama manusia dicipta. Dalam 1000 orang, Nabi beri amaran, hanya seorang saja yang selamat daripada penyakit kufur kepada Allah, penyakit ingkar kepada Allah. Bahkan Allah kata apa? Apa puncanya? Apa puncanya? Wa innahu lihibbil khairi lasyadid. Puncanya ialah manusia yang suka ingkar kepada Allah, puncanya ialah hubbil khair, sangat cinta pada dunia, sangat cinta pada harta, lasyadid, bersangatan. Jadi inilah penyakit yang selalu Allah peringatkan dalam Al-Quran, yang Nabi selalu peringatkan dalam hadis-hadis. Tetapi peringatan ini kadang-kadang tak sampai, kadang-kadang sampai tapi berlalu macam tuang air di atas daun keladi. Berbeza sangat peringatan tentang bahaya coronavirus. Semua ambil perhatian, semua faham, semua ambil langkah berjaga-jaga. Bila diberitahu tinggal dalam rumah, mereka tinggal dalam rumah. Bila diberitahu jangan keluar, mereka tak keluar pergi bekerja walaupun terpaksa menanggung kerugian. Bila diberitahu jangan bergaul dengan orang di luar, mereka ikut langkah tu. Bila berada di luar, jauhkan jarak 1 meter, mereka ikut demi untuk selamatkan nyawa mereka di dunia. Tapi ya Allah bagi amaran untuk selamatkan nyawa, bukan setakat menyelamatkan nyawa, tapi menyelamatkan hati manusia daripada dibakar oleh api neraka yang panasnya 69 kali ganda. Tapi peringatan itu tidak diendahkan. Sebab tu Allah kata, ramai orang mengambil langkah-langkah berjaga dan mereka mengatakan ini adalah anjuran Islam, anjuran agama. Ya, betul. Mereka mengambil kisah bagaimana Umar tidak masuk negeri Syam sebab negeri itu dilanda wabak taun. Maka Nabi kata, jangan, bila ada di satu tempat ada wabak taun, kamu jangan masuk. Dan bila kamu berada di tempat itu, kamu jangan keluar. Betul, itu hadis sahih. Tetapi berapa ramai yang ambil peringatan
Bila ada perkara yang boleh merosakkan amalan kamu, boleh menyebabkan solat kamu tidak khusyuk, maka jauhlah perkara itu. Kita tengok bagaimana Ashabul Kahfi. Ashabul Kahfi bukan dia dikarantin oleh kerajaan, tapi Ashabul Kahfi mengkarantin diri sendiri. Sebab apa? Bukan mereka tak bergaul dengan masyarakat sahaja, bukan setakat mereka meninggalkan segala nikmat dunia, tapi mereka karantin diri mereka, mereka karantin iman mereka, supaya iman mereka tidak tercela, supaya ibadat mereka kepada Allah tidak rusak, dan supaya amalan mereka tidak sia-sia. Maka mereka karantin diri mereka di dalam gua. Subhanallah. Yang paling penting kita jaga bukan fizikalnya. Yang paling penting yang kita jaga bukan harta. Tapi yang paling penting ialah jagalah iman kita. Kalau kita takut kepada COVID-19, itu tidak salah. Tapi janganlah takut kita pada COVID-19 lebih daripada takut kita pada dosa. Jangan kita hanya mendengar arahan untuk mengelakkan daripada terkena wabak coronavirus sampai kita tidak memandang langsung arahan Allah yang jauh lebih besar dan jauh lebih penting untuk diri kita. Jadi kalau sekarang Allah nak menguji kita, ada yang Allah uji dengan mereka ditimpa wabak coronavirus. Ada yang masih dirawat, ada yang dah sembuh dan ada yang mati. Dan ada yang selamat. Sebenarnya yang selamat ni paling bahaya. Yang selamat ni yang paling bahaya. Kenapa? Sebab Nabi kata, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas. As-sihhatu wal faragh. Nabi kata dua nikmat yang ramai manusia tertipu dalam dua nikmat ini. Nikmat apa? Bukan sakit, bukan mati, bukan sibuk, tapi dua nikmat iaitu as-sihah, sihat. Kamu selamat daripada coronavirus, kamu sihat. Tapi kamu buat apa dengan kesihatan kamu? Yang kedua, al-faragh, waktu kosong. Sekarang disebabkan wabak ni meluas, merebak dengan cepat, maka dibuat peraturan jangan keluar bekerja, jangan keluar ke restoran, jangan keluar bergaul dengan orang. Sekolah ditutup, IPTA ditutup. Sekarang kamu ada al-faragh, waktu kosong. Apa kamu buat dengan waktu kosong? Kamu sekarang sedang diuji dengan ujian yang lagi besar daripada mereka yang ditimpa coronavirus. Iaitu dua nikmat yang ramai manusia tertipu. Dulu kita beralasan nak baca Al-Quran tidak ada masa sebab kerja dunia, urus anak hantar sekolah, hantar tuition. Tapi sekarang apa alasan kamu untuk tidak membaca Al-Quran? Sekarang kamu tak keluar bekerja, tak keluar pergi makan, tak keluar hantar anak, masa kosong kamu lagi banyak di rumah. Apa kamu buat di rumah? Dulu kamu tak sempat nak pergi masjid sebab sibuk kerja dunia. Okey, sekarang keluar arahan, tak payah pergi masjid, solatlah. Adakah kamu solat berjemaah dengan anak-anak di rumah? Adakah kamu bimbing anak-anak kamu, isteri kamu supaya menjadi orang yang bertakwa kepada Allah, menjadi orang yang lebih takut pada Allah dibanding dengan takut pada coronavirus? Apa kamu buat dengan anak-anak kamu, dengan isteri kamu di rumah sepanjang perintah berkurung ini? Apa kamu buat? Ini soalan yang akan disoal oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Summa la tus'alunna yawma idzin anin na'im. Sekarang kamu selamat daripada, insya-Allah setakat ni kamu selamat daripada musibah coronavirus. Tapi sekarang kamu belum tentu selamat daripada musibah ujian nikmat. Nikmat sihat dan nikmat masa kosong di rumah. Apa kamu buat? Jadi sebab itulah arahan untuk mengelak daripada COVID-19, jangan bergaul, jangan keluar rumah, dan rumah. Betul, tapi tak lengkap. Sepatutnya ada satu lagi tambahan. Bila nak elakkan daripada penyakit ni, bukan setakat duduk di rumah, tapi gunakan masa di rumah untuk didik anak, untuk duduk bersama anak. Ajarlah mereka Al-Quran, ajarlah mereka tadabbur, ajarlah mereka sunnah-sunnah Nabi, ajarlah mereka doa-doa, dan kamu sendiri praktiskan. Jadilah contoh terbaik kepada ibu bapa. Ambillah peluang. Kalau dulu kamu buat alasan sibuk, mengejar dunia, nak kumpul duit, hantar anak sekolah, sekarang apa lagi alasan kamu?
kamu sebenar Allah, sebagaimana Allah sebut dalam surah Fatir, Allah berkata wahum yastarikhuna fiha, mereka menjerit, meraung kepanasan dalam api neraka. Sambil mereka merayu kepada Allah, Rabbana akhrijna, wahai Tuhan kami, keluarkan kami, na'mal salihan, untuk kami beramal soleh. Dulu kami tak sempat nak beramal soleh, kami sibuk cari dunia, kami sibuk nak didik anak, kami sibuk hantar anak sekolah dan kemudian universiti, kami sibuk nak jaga cucu. Maka pulangkan kami semula ke dunia, na'mal salihan, untuk kami beramal soleh. Rabbana akhrijna na'mal salihan ghairal ladzi kunna na'mal, yang amalan yang berbeza daripada yang kami lakukan dulu kat dunia. Dulu kami kerja dunia, sekarang kami bagilah peluang pada kami untuk kembali, untuk kami beramal soleh, bukan kerja dunia lagi. Maka Allah menjawab, awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkar. Bukankah aku dah bagi umur kamu? Bukankah aku dah panjang umur kamu? Bukankah aku dah bagi waktu kamu? Termasuklah ketika musibah, aku timpakan musibah iaitu coronavirus, aku bagi masa kamu tak perlu pergi bekerja, anak tak perlu ke sekolah, tak perlu ke universiti, kamu banyak masa di rumah. Apa kamu buat? Golf pun kamu tak main, semua ada di rumah. Berapa ayat kamu hafal? Berapa ayat kamu tadabbur? Berapa doa, berapa zikir kamu hafal dan kamu amalkan? Abalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkar. Bukankah aku dah bagi umur, aku panjangkan umur yang sudah cukup bagi siapa yang nak mengambil pengajaran. Kalau kamu nak ambil pengajaran, kamu nak insaf, tak perlu umur 60 tahun. Satu hari pun kamu boleh insaf. Lihatlah yang membunuh 100 orang. Dia insaf dalam masa sekejap, dia bertobat, terus mati dan menjadi ahli syurga. Jadi ambillah pengajaran. Sebenarnya Allah hantar virus COVID-19 ni sebenarnya ialah supaya manusia lari daripada penyakit kepada Allah. Fafirru ilallah innahu lakum minhu nazirun mubin. Allah berkata dalam surah Az-Zariyat, larilah kepada Allah. Jangan lari pergi ke rumah. Jangan lari duduk dalam rumah sahaja, tapi kamu tak pergi juga kepada Allah. Fafirru ilallah, larilah kepada Allah. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, segeralah kepada keampunan Tuhan kamu. Wa jannatin arduhas samawati wal ard, dan segeralah kepada syurga. Jangan duduk dalam rumah sahaja, tapi larilah kepada Allah. Carilah syurga, beramallah soleh, belajarlah. Walaupun kelas tidak ada di masjid, tapi untuk mendapat akses untuk belajar agama, untuk faham Al-Quran, untuk belajar sunnah Nabi, terlalu besar dan terlalu luas. Hanya tekan jari sahaja, kamu boleh belajar dan boleh faham agama. Semuanya bergantung kepada kehendak kamu sendiri. Dan Nabi bersabda dalam satu hadis, "May yuridillahu bi khairan yufaqihu fid din." Siapa yang Allah nak kebaikan padanya, bukan Allah selamatkan dia daripada COVID-19, tak. Siapa yang Allah nak dia jadi baik, Allah bagi kefahaman agama padanya. Sebab itulah yang menimpa sesiapa yang ditimpa COVID-19 ni bukan mesti orang jahat, bukan mesti orang kafir. Kadang-kadang orang beriman pun ditimpa. Sebagaimana saya sebut, Abu Ubaidah Al-Jarrah, ahli syurga, ditimpa wabak. Bukan masalah. Sebab itulah yang paling penting ialah yufaqihu fid din. Yufaqihu fid din. Kalau Allah nak kita jadi baik, bukan kita selamat daripada musibah, tapi kita faham agama. Dan bila kita faham agama, kita boleh jadikan musibah itu adalah nikmat kepada kita. Tapi kalau kita tidak ada kefahaman agama, musibah itu betul-betul akan menjadi musibah yang menghancurkan agama kita. Jadi belajarlah, ambillah peluang dalam melaksanakan arahan larangan pergerakan ini. Duduk di rumah, gunalah masa hafal Al-Quran. Kita dah berlalu masa 50 tahun, 60 tahun, tidak ada satu ayat baru yang kita hafal. Gunakan masa hafal Al-Quran. Gunakan masa tadabbur Al-Quran. Tadabburlah 5 ayat satu hari, 10 ayat satu hari. Gunalah masa untuk zikir pagi dan petang. Mungkin sebelum ni kita tak sempat. Kadang-kadang zikir pagi, kadang-kadang terlepas. Sekarang, setiap hari kamu ada di rumah dan tak payah pergi masjid. Masa terbentang luas, nikmat masa. Gunalah untuk zikir pagi.
Sebulan ni kamu tak sempat nak zikir petang. Zikirlah petang bersama ahli keluarga. Gunalah nikmat. Allah berkata, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Gunakan nikmat ini untuk menjalankan tanggungjawab kamu sebagai ibu, sebagai bapa, dan tanggungjawab ibu bapa yang paling besar ialah menyelamatkan anak-anak kita daripada api neraka Allah Subhanahu wa taala. Jadi saya simpulkan apa yang nak saya sampaikan pagi ini. InsyaAllah kita akan buat bersiri. Pertama, bagi orang beriman, sama ada mendapat nikmat ataupun musibah, semuanya adalah baik. Sebagaimana disebut dalam satu hadis, Nabi bersabda, ajaban li amril mu'min. Nabi kata, ajaban li amril mu'min. Aku kagum dengan orang beriman. Kenapa Nabi kagum? Adakah sebab orang beriman menguasai dunia? Bukan. Adakah sebab orang beriman menguasai ekonomi? Bukan. Adakah sebab orang beriman menguasai teknologi? Bukan. Yang mengkagumkan Nabi daripada orang beriman ialah inna amrahu kullahu khair. Semua urusan orang beriman adalah baik. Tidak ada yang tak baik. In asabatu sarra, sekiranya nikmat diberi oleh Allah kepadanya, syakara, dia semakin taat kepada Allah, maka taat itu adalah baik, bukan nikmat yang baik. Nikmat adalah ujian. Jadi Allah bagi nikmat bukan baik. Kalau nikmat itu baik, Allah tak akan bagi pada Qarun harta. Kalau nikmat itu baik, Allah tak akan bagi kuasa kepada Fir'aun. Tapi nikmat adalah ujian. Yang baiknya apa? Bila digunakan nikmat itu untuk mentaati Allah. Jadi nikmat menjadikan kita semakin syukur dan semakin taat kepada Allah. Okey. Kemudian Nabi kata, wa in asabatuhu ad-dharra, sekiranya musibah menimpanya, kematian, sakit, kemiskinan, COVID-19 dan sebagainya, maka sabara, dia sabar. Maka sabar itu kana khairallah, adalah baik baginya. Wala yakunu illa lil mu'min. Dan perkara ini, perkara yang mengkagumkan Nabi, dan perkara yang semua urusannya adalah baik, tidak mungkin berlaku melainkan kepada orang yang beriman sahaja. Jadi pertama, apa saja musibah bagi orang beriman adalah baik, dan segala nikmat belum tentu menjadi kebaikan, melainkan kita guna nikmat untuk mentaati Allah. Tetapi bagi orang yang tak beriman, musibah itu akan menjauhkannya daripada Allah. Berapa ramai orang beriman, bila ditimpa musibah, mereka tetap degil dan kufur kepada Allah. Dan bila dapat nikmat, nikmat itu juga adalah sebagai musibah kepada mereka. Sebab Allah kata, itu adalah istidraj, untuk menjauhkan mereka semakin jauh daripada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi bagi orang beriman, bagi saya ataupun ustaz-ustaz yang mungkin pendapatannya bergantung kepada kelas, bergantung pada kuliah di masjid, sebenarnya ini adalah bukan musibah. Bila kelas agama tidak ada, bila kelas kuliah-kuliah di masjid tidak dibenarkan dan income dia tidak ada, sebenarnya itu bukan musibah. Tapi sebaliknya, ini adalah nikmat. Sebelum ni kamu dapat duit, tapi duit belum tentu membahagiakan kamu, sehingga kamu tak sempat nak baca Quran, kamu tak sempat nak hafal Quran, kamu tak sempat masa untuk mendidik dan duduk bersama anak. Maka nikmat yang paling besar bukan duit. Nikmat yang paling besar ialah kita boleh menjadi orang yang beriman kepada Allah, orang yang dekat dengan Allah, orang yang melaksanakan tanggungjawab sebagai seorang bapa, sebagai seorang ibu, yang mendidik anak-anaknya, yang menjadi contoh kepada anaknya, sehingga anaknya juga menjadi hamba Allah yang bertakwa. Jadi gunalah masa 2 minggu ini sebagai peluang untuk menjana pahala. Selama ini kita gunakan masa dan nikmat Allah untuk menjana duit, untuk menjana dunia. Sekarang gunakan peluang 2 minggu ini untuk menjanakan pahala, untuk selamatkan diri kita masing-masing daripada neraka Allah Subhanahu wa taala. Kemudian yang kedua, saya nak bagi tahu, yang pertama, bila kita hadapi musibah ini ialah bertaubatlah kepada Allah. Jangan kata kita tidak ada dosa. Nabi yang tidak ada dosa pun beristighfar dalam satu majlis sahaja 100 kali. Dan hafallah doa ini, Rabbi firli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Rabbi firli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim.
Rabbi firli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Saya pun bila dengar hadis ni saya rasa malu pada Nabi. Nabi tak ada dosa, boleh baca dalam satu majlis 100 kali. Macam mana aku yang dosa banyak? Tak ada jaminan ahli syurga. Amalan pun boleh tentu dia terima. Tiba-tiba tak baca doa ni, bukan 100 kali, 10 kali pun tak baca. Jadi gunakan masa ni untuk menghafal doa-doa yang diamalkan oleh Nabi SAW, khususnya doa harian, zikir harian. Jadi perbanyakkan istighfar. Semoga dalam satu hadis ni riwayat Abu Daud, sebahagian ulama kata hadis dhaif, tapi Allamah Ahmad Syakir pentahqiq hadis mengatakan hadis hasan. Nabi bersabda, "Man lazima al-istighfar ja'alallahu min kulli dhiqin makhraja wa min kulli hammin faraja wa razaqahu Allah min haitsu la yahtasib." Maksudnya, siapa yang selalu melazimkan dirinya dan beristighfar 100 pagi, 100 petang, dan mungkin sampai 100 lagi tengah hari, 100 lagi tengah malam, Nabi bagi jaminan 3 benda. Pertama, Allah akan menjadikan segala kesedihannya, kerisauannya, Allah akan jadikan kegembiraan. Kita tengah sedih kan, tak dapat bekerja, anak tak pergi sekolah, tak dapat jumpa kawan, tak dapat bisnes tak jalan, tengah sedih, banyakkan istighfar, dia akan menghilangkan kesedihan. Yang kedua, min kulli dhiqin makhraja, Allah akan menjadikan dengan istighfar yang banyak ini, Allah akan menjadikan segala kesempitan, segala kesulitan jalan keluar. Ada je Allah bagi rezeki. Kadang-kadang kita tak bekerja 2 minggu, tapi Allah akan bagi rezeki. Rezeki apa? Al-qanaah, cukup. Rasa cukup. Dengan rasa cukup ini, kita tidak tamak. Dengan tidak ada rasa tamak, jiwa kita tenang. Dengan jiwa tenang, kita boleh baca Quran lagi banyak. Kita ada masa menghafal, kita ada masa untuk beramal soleh. Yang ketiga, Allah akan bagi rezeki yang tak disangka. Subhanallah. Kata Syekh Shalih Al-Utsaimin, hadis ini dhaif. Tetapi maksudnya sangat betul dan sangat tepat berdasarkan ayat Al-Quran. Sebagaimana kita selalu dengar daripada kisah Nabi Nuh. Nabi Nuh memberitahu pada kaumnya, faqultu astaghfiru rabbakum. Aku berkata pada kaum, minta ampunlah kepada Tuhan kamu. Innahu kana ghaffara, sebab dia Maha Pengampun. Kenapa? Yaj'al lakum, Allah akan turunkan hujan yang lebat. Allah akan menjadikan kebun-kebun kamu berbuah. Allah akan jadikan sungai kamu yang kering mengalir kembali. Kemudian Allah berkata, Malakum la tarjuna lillahi waqara. Kenapa kamu tidak rasa kebesaran Allah? Bila takut pada COVID-19, kamu buat macam-macam. Duduk dalam rumah, tak keluar ke mana. Tapi bila hilang arahan ini, peraturan ini, kamu keluar, kamu buang masa, kamu keluar dengan pacaran kamu yang bercanggah dengan perintah Allah. Kenapa kamu tak rasa kebesaran Allah? Kenapa kamu takut pada makhluk Allah? Malakum la tarjunallaha waqara. Kenapa kamu tak rasa kebesaran Allah? Kenapa kamu tak istighfar banyak-banyak kepada Allah setiap hari? Sedangkan istighfar itu akan memberi kebaikan pada kamu, akan membuka jalan keluar kepada semua masalah kamu, akan menghilangkan rasa sedih dan duka cita kamu, dan Allah akan bagi rezeki yang tak kamu sangka. Jadi, 2 perkara besar yang saya nak sampai. Pertama, anggaplah musibah itu adalah baik. COVID-19 adalah baik bagi orang beriman. Bukan kita minta. Nabi pesan, jangan minta musibah. Haram kita minta musibah. Tapi bila Allah timpa musibah, percayalah ia adalah baik untuk kita. Nabi kata dalam satu hadis, la tatamannau liqa'al adu was'alullaha al-afiyah. Fa in laqaitum fasbiru. Wa'lamu annal jannata tahta zilali as-suyuf. Nabi kata, jangan kamu bercita-cita meminta untuk berjumpa musuh ataupun meminta musibah. Jangan. Tetapi mintalah kepada Allah al-afiyah. Sentiasa afiah iman dan badan. Fa idza laqitum, tapi bila kamu ditakdirkan berjumpa musuh,
kamu ditakdirkan ditimpa musibah, fasbiru, sabar. Jadi bila Allah timpakan musibah COVID-19, percayalah, yakinlah, ini tanda Allah sayang pada kita, ini tanda Allah nak kebaikan pada kita, ini peluang untuk Allah bagi benda yang paling mahal dalam hidup kita, iaitu redha Allah. Tapi dengan syarat kita sabar dan kita redha dengan ujian ini. Dan yang kedua, penuhkan masa dengan bertobat dan dengan amal soleh. Ingat, selagi kita tak bertobat kepada Allah, amal soleh tak jalan. Kalau hati kita penuh dengan dosa, Nabi kata, bila kita melakukan dosa, melekat satu titik hitam. Dan bila tak bertobat, melekat lagi, akhirnya Allah tutup pintu hati kita. Bila tutup pintu, ada masa kat rumah 24 jam pun tak boleh berzikir. Ada masa kat rumah 24 jam pun tak boleh duduk dan solat bersama anak. Ada masa 24 jam pun tak boleh nak amalkan sunnah Nabi. Kenapa? Sebab hati telah tertutup. Jadilah, ambillah pengajaran dari kisah Nabi Yunus AS. Bila Allah timpa musibah kepadanya, menjadikan dia apa? Dia dikuarantin oleh Allah di mana ni? Bukan dalam rumah, tapi dalam perut ikan yang gelap dan di dalam laut. Tapi musibah itu tak menjadikannya takut pada kegelapan. Musibah itu tak menjadikannya takut pada perut ikan. Tapi musibah itu menjadikan dia takut pada Allah, sehingga dia bertaubat dan beristighfar kepada Allah. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Jadi jadilah musibah itu peluang untuk kita kembali kepada Allah, perbanyakkan istighfar, dan setelah kita bertaubat, hati kita bersih, insya-Allah amalan-amalan lain akan jadi lebih mudah untuk kita lakukan. Termasuklah menghafal Al-Quran. Duduklah dengan anak-anak. Paksalah anak dalam tempoh 2 minggu ni. Jangan biarkan mereka buang masa main game dan benda-benda yang sama je sebelum ditimpa musibah COVID-19. Jadi manusia tak berubah. Akhirnya mereka tak mengambil peluang dengan musibah ini untuk kembali kepada Allah. Jadi kita tidak ada beza dengan orang-orang yang tidak beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala.